Dia bukan sekedar kaya. Saya ada beberapa gedung shopping center dan beberapa 5 bintang punya Venice Hotel di Jakarta. Kaya ni. Pasal dulu saya ingat money is everything. I work hard and I got it. Tapi dia tunjuk saya, ni sekarang ni, aku dari duit banyak, sedikit pun tidak memberi arti duit tadi. Mana aku pergi, I got to bring this very thing. Dia nak buang air besar ni, tak mahu. Kalau kencing manis, ini semua bagi dia biasalah, aku dah ada lama. Tapi benda ni irritating je tak? Irritating bahasa Melayu apa berapa ni? Mau sini-sini bagaimana apa ustaz dia tak? Tak seronok je tak? Duit banyak, tidur atas duit. Tapi bila dia kena penyakit macam dia cakap, berarti duit tak? Tak berarti. Duit yang banyak ni tak berarti pasal aku pergi mana aku kena bawa ni beg ke sana ke sini. Buang air tak mahu, buang air tak mahu. Dia dulu kan cakap hidup ni 3 dulu. Dia cakap lagi. Hidup ni menarik 3. Apabila makan, tambah daun. Tidur lenyap, ngorok lagi. Buang air, lawas, cantik dan boleh. Bagilah hidup. Betul tak? Kalau duit banyak, kasih, saya tak boleh. Ini saya kolesterol tinggi. Kasih dia, tak boleh saya kencing manis. Kasih, semua tak boleh. Apalah hidup kita dalam macam itu. Tak seronok tak? Makan pun tak boleh tak? Seronok ni makan, semua kasih jadi. Roti john jadi, rojak mama okey lah. Semua dapat, tak? Dia setahun tu. Nombor 2, kasih batal jadi tidur je tak? Tak ada fikir apa-apa. Tak kasih batal dalam kelas pun tidur. Itu memang seronok betul. Daripada gatal, brush and metal, bilang dan pillow tapi tak boleh tidur, tak seronok. Nombor 3, apabila masuk toilet, selamat. Impak, kelas, keluar, dulu, bisa lagi. Ini nak buang air pun susah. Muka berubah. Walau macam boleh cantik pun, kalau boleh juga tak cantik pun. Hidup kan macam gitu tak? Ni members ni kita betul. Kita nak meyakinkan kepada kita ni, orang yang kaya dia duduk tidur atas duit dia cakap kita. Dulu aku ingat money is everything, I go for it, I got it. Sekarang aku pernah boleh, tapi aku tak boleh selesaikan masalah dan aku mahu yang tak boleh. Pergi mana, pergi Amerika, pergi Europe, pergi Singapura, pergi mana pun dia boleh bawa. Rupanya hidup tak sepenuhnya. Dia cakap sebenarnya kenikmatan hidup itu apa bila kita rasa. Nak macam mana yakinkan lagi ni? Dah banyak sangat cukup. Kan? Maka kita kena yakin yang ini bisa. Sebab yang kita belajar ni, Allah SWT semua kita yakin. Apabila ada keyakinan, orang akan bersungguh-sungguh. Itu dia topik kita. Bila kita yakin dengan sesuatu, kita akan bersungguh-sungguh. Dan kalau kita tak dapat, kita akan lawan dengan nafsu kita. Ini bab yang kita belajar. Apa saja kebaikan insya-Allah, apa saja ketaatan kita. Sebaliknya apa 2 perkara-perkara yang tak baik kita lawan, kita tak bikin. Itu namanya jihad nafs. Bersungguh-sungguh dengan nafsu kita, kita lawan habis kita. Kita tinggalkan benda yang Allah larang. Kita buat apa yang Allah suka. Ya allazina amanu tattaqullaha yansurkum wa yusabbit aqdamakum. Innallaha la ma'al muhsinin. Allah SWT akan bersekutu dengan orang yang buat baik. Allah akan bersama. La ma'al, sungguh bersama. La ma'al muhsinin, sungguh akan berserta dengan orang-orang yang berbuat baik. Jadi kalau itulah janji Allah, apa lagi kita nak tunggu-tunggu? Jangan nak tunggu sampai yakin baru nak beribadah. Ada orang yang mengakal, dia salah tafsir. Ayat ini dibaca, wa'bud, sembahlah Rabbaka, Tuhan kamu, hatta ya'tiyakal yakin, sampai datang keyakinan. Bila dah yakin, dah tak payah sembah. Itu lagi nak perlu jauh tak? Kalau kita baca kitab tafsir, disuruh kita beribadah terus-menerus, jangan berhenti sampai akhir hayat kita. Al-yakin maknanya mati. Disuruh kita terus berjihad, berperang, bersungguh-sungguh berlawan nafsu kita. Buat amal-amal soleh, tinggalkan segala kemaksiatan sampai akhir hayat kita, sampai al-yakin, datang kematian. Itu maksud para ulama dalam mentafsirkan hadis tadi. Jadi mudah-mudahan mari kita bersihkan hati kita semua. Kita ikhlaskan diri kita lillahi ta'ala dan kita yakin benar tentang janji-janji Allah Subhanahu wa ta'ala. Bila kita ada keikhlasan dan kita yakin dengan janji Allah, insya-Allah ayat tadi yansurullah
Ya, intan surullah yansurkum. Allah SWT akan bantu kamu insyaAllah. Karena kita khawatir. Apabila seseorang yang bercita-cita nak buat baik, tapi kekurangan keyakinan pada dadanya, takut supaya berjalan. Keyakinan ini akan membawakan hasil insyaAllah bersungguh-sungguh. Jadi niat penting. Innamal a'mal binniyat. Tolonglah buang benda-benda yang kalau dalam hati kita ni ada sifat-sifat riak. Dalam hadis-hadis yang disebut, bukan saja masalah riak ini membatalkan amalan. Dia salah satu daripada dosa. Riak ni dosa. Amal kita bikin, dia batal paling-paling rugi. Tapi berlaku riak saja dianggap dosa. Elakkan diri kita daripada riak. Sebaiknya kita melakukan amalan yang mana innamal a'mal binniyat. Niat kita tadi ikhlas lillahi ta'ala. Mudah-mudahan dengan niat yang ikhlas ditambahkan dengan keyakinan, Allah SWT akan datangkan satu sifat bersungguh-sungguh, mujahadah. Mari kita belajar hadis 3 kan. Iman, Islam, ihsan. Ihsan min an ta'budullaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Hendaklah kamu beribadah, menyembah kepada Allah seolah-olah kamu melihat Allah. Kalau kamu tidak sampai kepada melihat Allah, ketahuilah Allah sangat melihat kepada kamu. Orang yang hafal dan hayati benda ini, insya-Allah muraqabah tadi. Akan ada pengawasan dari akan ada insya-Allah. Kalau itulah berlaku ayat tadi belum rujuk. Dana biannahum subulana. Kata Allah, nescaya aku akan tunjukkan jalan. Subul ini jamak orang kepada sabil. Jalan tadi. Subul itu jalan-jalan. Artinya senantiasa ada jalan keluar. Macam itu. Allah yang turun tangan untuk bantu kita. Maka ayat 99 Al-Hijr, para mufassir menyatakan al-yakin yang dimasukkan pada ayat tadi kematian. Allah perintah kita semua, hamba-hambanya menyembah, beribadah, beramal saleh, berkebajikan, melakukan segala ketaatan dan bersungguh-sungguh melawan nafsu kita daripada meninggalkan segala benda yang tak baik selagi mana kita berkesempatan hidup. Sampai akhir ayat ini al-yakin kematian. Khawatir kita. Kerana kehidupan ini tidak lama yang berhidup. Kesempatan hidup ini memang terlalu terbatas. Dan tak ada orang yang pernah diberikan roster bila kita akan diambil. Lantaran itulah disuruh kita bermujahadah. Kesempatan yang ada hari ini jangan lepaskan. Buat sebaik mungkin. Kemudian siapkan untuk besok. Ya ayyuhallazina amanu ittaqullah wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad. Wahai orang-orang yang beriman, adalah setiap jiwa perhatikan diri mereka. Apakah yang bakal mereka persembahkan untuk Tuhan mereka esok hari. Hari ini dah nak habis. Kita pastikan kita buat yang terbaik. Esok kalau kita diizinkan hidup, kita sudah siap. Jangan lepaskan peluang ini. Kerana kita khawatir nanti kita akan menyesal. Apabila datang di kematian, al-yakin, kita khawatir kita menyesal. Siapa yang ada Quran, tolong buka surah Al-Mudassir. Surah yang ke-74. Allah ceritakan penyesalan kepada kita yang masih hidup ini. Mulai ayat 41. Ceritanya sampai ayat 48. Allah cerita tentang anil mujrimin, kepada orang-orang yang kufur nikmat. Allah ceritakan kepada orang-orang yang buat maksiat mulai pada ayat 41. Kemudian Allah sambung ayat 42. Ma salakakum fi saqar. Kata Allah di akhirat, engkau orang yang dulu maksiat ni, apakah yang menyebabkan kamu boleh sampai masuk ke dalam neraka saqar? Kenapa ya tak? Allah perli kita. Allah dah tahulah kerana maksiat masuk neraka, tapi sengaja Allah perli. Ma salakakum fi saqar. Apakah yang membuat kamu ni hari ini termasuk terhumpa di dalam neraka saqar? Mereka mengatakan, qalu lam nakum minal musallin. Dulu kami tak pernah solat pun. Islam, bapa Islam, mak Islam, abang Islam, pakcik Islam, tolong Islam, maklum, semua Islam. Aku pun Islam, dalam IC pun sebut Islam. Tapi tak pernah solat. Lalu mereka berkata, lam nakum minal musallin. Kami tak pernah solat. Walam nakum nut'imul miskin. Dan kami tak pernah nak tolong orang miskin. Dia kaya angka. Kaya makin jadi sombong, orang miskin minta, dia tak kisah pun. Ingat ayat Quran, bagaimana orang yang mendustakan agama, alam tara kaif fa'ala rabbuka. Cerita dalam Quran itu nanti kita tafsirkan. Di antaranya orang tidak mau membantu fakir miskin, orang susah.
Itu disebut di neraka nanti. Wa kunna na'udhu ma'al ghaibin. Dan kata mereka, kami ini meninggalkan perkara-perkara yang baik. Sebaliknya kami melakukan benda-benda yang maksiat. Wa kunna nukadzibu biyaumiddin. Ketika kami hidup itu, kami pun tak berapa yakin tentang hari kematian ataupun ini hari kiamat. Orang mengaku. Ayat yang ke-48. Anda lihat kita. Allah berikan satu tamsil, perumpamaan dalam Quran yang kita disuruh baca dan menghayati. Apabila ayat 41 Allah ceritakan anil mujrimin, kepada orang-orang yang buat maksiat kufur nikmat, kenapa kamu dimasukkan neraka? Mereka cakap kerana dulu kami tak solat Islam aja, dan kami tak bantu orang miskin, kami buat maksiat tak bikin baik. Pasal apa boleh macam itu? Kerana kami tak berapa yakin dengan kiamat. Tak yakin tidak. Kami mendustakan kiamat. Mereka jawab kata mereka, hatta atanal yakin. Sampailah sekarang bila dah masuk neraka barulah kami yakin. Kata Allah, fama tanfa'uhum syafa'at syafi'in. Kata Allah Ta'ala, sebenarnya ketika itu tidak ada orang yang boleh datang membantu kamu. Dengan muslimat rahimahullah, kita baca Quran, kita disuruh yakin. Apabila sekarang kita diberikan kesempatan hidup, ada peluang mendengar ayat Quran, ada peluang belajar agama, kita kena yakin. Yakin tentang akan datangnya kiamat. Kalau tak kiamat pun mati pasti datang. Kita kena yakin apabila lepas mati kita akan dihisab. Dan kita kena yakin bahawa hisab itu sangat menentukan nanti kita ke kanan ataupun ke kiri, ke syurga atau sebaliknya ke neraka. Kita kena terima dan kena yakin. Dan yakinnya kena sekarang. Kata mereka, sehinggalah sekarang bila kami dah dimasukkan neraka, barulah kami yakin. Kata Allah, lambat. Dah tak guna lagi, dah tak ada orang nak boleh tolong kamu. Kita pantun dua rangkap aja. Budak-budak main bola, boleh belak. Bapak-bapak main bakau, jelah. Kita senang jelah, tak? Boleh berambut tau. Salah satu sahabat Nabi yang Nabi beritahu kepada para sahabat orang yang dapat pada maqam yang yakin. Diceritakan dalam hadis Bukhari bagaimana Ummul A'la Al-Ansariyah seorang perempuan mengatakan, Nabi pernah beritahu kepadaku Amman Utsman, adapun Utsman bin Affan, faqad ja'ahu yakin min Rabbi. Sesungguhnya Utsman di antara orang yang memang sudah mendapat keyakinan. Artinya first class. Dan kita nak belajar. Mari sama-sama kita terus banyak membaca buku-buku ni. Buku-buku yang tazkiratul nafs, membersihkan hati. Kalau buku fikir, buku-buku tafsir ni kita kena belajar. Tapi buku-buku yang boleh membersihkan hati kita, cerita orang-orang soleh, cerita-cerita Nabi-Nabi, ini buku yang kita baca dia membersihkan hati kita. Kita baca insya-Allah dia membantu membersihkan hati kita insya-Allah. Banyak-banyaklah kita membaca. Kesimpulannya apabila ulama yang mengarang kitab ini beliau meletakkan ayat yang ke-69 Al-Hijr nak mengingatkan kepada kita Allah SWT memberikan jaminan kepada hamba-hamba yang benar-benar beriman, ikhlas, bersungguh-sungguh, bermujahadah, bersedia-sedia untuk diri mereka untuk menempuh jalan yang sukar semata-mata untuk mencari redha Allah. Tidak ragu-ragu dan tidak banyak sekali. Niatnya ikhlas, satu lillahi ta'ala. Depan matanya hanya surga saja. Orang macam ini Allah janji. Lana dia naum subulana. Yang surku wa yusabbitu sedamatu.